ni kan sebenarnya sangat tak suka nak keluar time tengah hari sebab panas. Kalau I make up tebal-tebal, mesti make up I shine. But guess what? I jumpa this one complete set from a local brand yang I tak sabar sangat nak cuba sebab katanya I boleh look glowing with a simple few steps. Tu dia dah sampai. Wow, so easy. I boleh siap within 5 minutes je with a complete look. Now, I dah siap tapi panasnya hari ni. Dengar cerita juga sunscreen stick ni boleh reapply on makeup and makeup pun tak lari. So, alang-alang dah kat luar ni tengah panas kan, I nak reapply teruslah. Dengan set makeup ringkas dan set cepat ni je, I dah boleh dapat muka glowing I tau.